Nama saya Jaspar Yu, atlet badminton kebangsaan Brunei. Ingin mengucapkan selamat Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-34. Happy 34th National Day, Brunei! Happy 34th National Day! Selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-34 Negara Brunei Darussalam. Happy 34th National Day to my country, Brunei Darussalam. We would like to wish everyone in Brunei Darussalam a happy 34th National Day. Selamat Hari Kebangsaan yang ke-34 Negara Brunei Darussalam. We from Access Media would like to wish Brunei Darussalam a happy 34th National Day.